Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan yang mulia, hari ini Tok Wan nak masak ayam warwal versi Tok Wan. Jom kita tengok. Pahala kongsi bersama. Pahala kongsi bersama. Okey. Ayam ni dah siap potong. Ayam dah siap potong. Jadi kita nak bilas dia. Dah basuh dah ni. Cuma kita nak bilas dia. Okey, kita cucu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Okey, kita jeruh dia untuk bilasan terakhir supaya dia betul-betul bersih dan suci. Alhamdulillah. Okey, kita tukar besen untuk nak perak ayam. Okey, garam. Bismillahirrahmanirrahim. Yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiyul 'alim. Kunyit, serbuk kunyit. Yogurt asli. Untuk struktur yang menarik. Struktur ke texture tak tahu. Hitam saja. Kita goi dia bagi sebati. Kita padat-padatkan dia. Nanti kita perap dia. Lebih kurang sejam macam itulah. Kita panaskan minyak. Empat sekawan. Bawang merah besar yang dipotong. Dia yang penting bawang. Okey, kita masukkan daun kari pele. Batang ketumbar dengan akar-akar kali masuk. Ini dia punya aroma dia. Bawang putih yang telah dimesin. Nak tumbuk pun boleh. Kalau buat kat. Halia yang telah dimesin. Cili kering. Yang kita hirih-hirih tu. Tu dia. Kita bagi garing sikit cili ni. Tidak dia bau tak masak. Kita pastikan cili kering ni betul-betul masak. Serbuk ketumbar. Serbuk jintan putih. Serbuk jintan manis. Tomato yang telah dihiris di belah-belah. Ini yang buat dia punya rasa tu. Kita boh
Nak rasa pedas buah cili padi. Okey dah, jangan bagi hangit. Masukkan garam. Masuk sikit dulu, sekejap lagi kita rasa tengok. Pasal ayam pun ada garam tu tadi. Masukkan ayam yang kita perap. Kocer dia, bagi rata. Oh, tu dia. Peminat tawan, serbuk gula melaka. Gula kabung pun boleh. Kocer dah sampai masak. Serbuk cili. Ha, ni dia nak bagi dia merah-merah ni. Ha. Ni tak payah tumis. Masukkan serbuk kari. Kocer dah. Ha, dia boleh kemas sikit. Tu dia. Kita boleh tambah air dari semasa ke semasa. Nak bagi ayam tu masak. Dan kita kocer dia sampai kering. Okey, ayam pun dah masak. Akhir sekali kita masukkan daun ketumbar untuk hiasan dan aroma dia. Aroma wervil. Oh, tu dia. Resipi ayam wervil dah pun sedia untuk diedar. Alhamdulillah. Sekarang tuan nak rasa ayam masak wervil. Lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Memang sedap. Alhamdulillah. Sama-sama. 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 Termasuk guys, alhamdulillah. Sama-sama. Semoga Allah makan rezeki. Amin. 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 Sama-sama. Amin. Ikut lah, boleh habis kan? Boleh habis kan tak? Okay, ha. Sama-sama. Amin. Amin. Amin.
Sama-sama.